isu yang saya akan sebut dalam bidang media pada hari ini. Yang pertama ini berhubung dengan tindakan tertib kita ke atas pegawai dan anggota polis. Untuk makluman rakan media sekalian, pada 10 Disember pasukan polis daripada Jabatan Sertai Jenayah Narkotik SPK Johor telah menangkap sampai 4 anggota polis daripada Balai Polis Kota Tinggi semua suspek terlibat dalam penyelundupan dadah di lokap IPD Kota Tinggi pada 3 Disember. Semua suspek ini berumur dalam lingkungan 28 hingga 26 tahun dan telah pun dikenakan tindakan di bawah Seksyen 3 Bracket 1 atau dalam berbahaya. 4 anggota polis daripada Balai Polis Daerah IPD Kota Tinggi ditahan semula berhubung kes penyeludupan dadah dalam lokap di IPD tersebut 3 Disember lalu. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Han Maidin Picir berkata 4 anggota berusia 28 hingga 36 tahun ditahan di IPD Kota Tinggi 10 Disember lalu oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik dari Ibu Pejabat Polis Kontijen Johor. Katanya mereka yang ditahan berpangkat Korporal dan Lance Korporal. Hasil saringan urin mendapati 2 daripada 4 anggota yang ditahan disahkan positif dadah jenis metafetamin. Sebelum ini pihaknya menahan 10 suspek terlibat dengan kes penyeludupan dadah dalam lokap yang mana 9 daripada suspek adalah anggota dan pegawai polis dan seorang awam. 5 daripada suspek pihaknya telah bebaskan untuk jadi saksi pendakwaan. Beliau berkata demikian pada sidang media di IPK Johor pada Khamis. Sebanyak 230 membabitkan sampai 32 pegawai kanan, 246 pegawai letak polis dan 2 pegawai awam dengan salah laku merupakan yang tertinggi rentan, iaitu sebanyak 154 diikuti dengan kes dadah melibatkan 46 petas siasatan tertentu. Dan JIP Johor rentan telah membuka sebanyak 161 petas inquiry tata tertib.